Pan. Pan. Ha, Pan. Pan. Ganda ni, ganda ni. Pan pegang sini. Satu lubang ada dua. Saya nak main. Umur 33. Saya sudah kahwin umur 15 tahun. Saya punya anak 5. Meninggal 1. Ini saya sesi. Saya punya nama Nasir. Umur saya 33. Kita orang asli Seletar. Di daun. 在一条新山前往巴西古丹的大道旁，沿着街边的小路走去，里头有着一座不起眼的小村落。村庄距离这条车道只需5分钟的车程，而这仅仅5分钟的车程里，隔开的不仅是村里的清幽与村外的繁忙之间的距离，它呈现更多的是这城市里最强烈对比的两个世界。村子里大多数的村民都依靠着捕捉海产来售卖。 以赚取生活费。柔佛州是马来西亚13个州属之一，首府为新山，它位于马来西亚的南部，同时也是亚洲大陆最南端的一片美丽土地。在三面环海的柔佛州里，住着这么一群人，他们便是海人原住民。 然而，在这国境之南，十里达海人似乎便是他们更广为人知的名字。十里达海人普遍个子不高，有着黝黑的肤色、卷曲的头发、深邃的轮廓和一双明亮的大眼睛。他们天生就是这片大海的儿女，从小就对泳术十分了得，能够在没有任何器材或道具的辅助下。 潜入深海里，他们擅长航海，一艘艘的船只是他们的交通工具，也是他们的家。根据口头传述的历史，实际上海人早在15世纪马六甲王朝成立之前，就已经在马来半岛活动了。他们忠于马六甲王朝开国君主拜里米苏拉，马六甲王朝的海军。 便是由十里达海人组成。一直到后来的柔佛王朝，十里达海人也担任了军中的海军将领，在这两大王朝中扮演着重要的角色。但事到如今，他们这段守护临海的辉煌史早已被人们给遗忘。 Saya umur 8 tahun. Saya boleh belajar sikit-sikit ikut bapa saya masuk hutan. Sampai umur saya 12 tahun baru kita pandai. Tahun 9 tahun saya ikut bapa punya. Tunjuk bapa kerja-kerja macam mana, nanti kita kerja senang. Dia cakap ini macamlah. Umur kita pula 18. Sudah ke bawah. 14 kita bawah lagi. Bawah kena 4. 18 tak ada kita dari kepala lagi. Sudah bawah macam. Angin dan Nasir 夫妇一家人都住在这片沿海地区，因此他们的孩子从小便学会了在海上生活的技巧和方式。他们的经济来源全都来自于每日亲自捕获的海产。他们通过售卖海产。 来赚取日常的生活费，他们每一天都会到红树林抓螃蟹，出海捕鱼及收获亲口。dulu cakap jari, tangkap ikan, tangkap ketam, sampai
capnya lah, orang cakap tutup capnya tu. Kalau dia lega sah. Kadang apa tu lagi. 18岁那年，阿印和纳希尔正式结为夫妇。婚后不久，便迎来了他们的第一个孩子。较早之前，他们居住在新山市都浪海边的沿海及海上村庄。后来，由于红树林的沼泽地区不适合人民居住，因此他们便被政府安顿到另一个靠海村落，也就是瓜拉玛西甘榜。Pondok tu ada kayu lagi. Masih kita tinggal sana ada pondok lagi.而昔日的士都浪海边的家园，早已成为繁华市中心的其中一角，被蓬勃发展成为旅游胜地。itu kerja duduk sini satu rumah tak ada cakap tak boleh hantar tu anak je tu apa kan dia susah sikit lah cakap boleh tidur darat budak tak ada lemas kalau sana budak je terkaya kan tak nampak je cakap betul lah je cakap betul lah tapi kita duduk macam senang。即便搬离了原本的住所，他们依旧仰赖老天赐予的天生本领，以及靠着劳力来捕捉海产，赚取每一天的生活费。捕捉海产是他们一家人唯一的工作，也是唯一的经济来源。不管天气是晴或是雨，他们一家人每一天都准时出海开工，风雨无阻。相比，近年来红树林已变得越来越少，随着砍伐活动日渐频繁，沼泽地带也大量减少，而大多定居在沼泽地带的螃蟹大军数量也逐渐下滑，这点导致可捕捉到的螃蟹数量也越来越少了。阿英和纳西尔一家人每天主要的工作是抓螃蟹，午餐后他们一行人便一同出海，分别踏上不同的沼泽地区，用最原始的方法寻找和捕捉螃蟹。他们的手中握着一根木棍，并利用木棍来寻找螃蟹。在遭受到木棍的骚扰和攻击后，躲在沼泽里的螃蟹会用他们的钳子来夹着攻击它的木棍，之后夹着木棍的螃蟹就会随着木棍一起从沼泽里被拉出来。tangga itu lubang yang itu hari kita korek tu ah patok itu besi cari kesan kalau kaki dia boleh masuk boleh dapat hitam kalau kaki dia tak masuk tak boleh dapat hitam yang ngembang kan dia mau gigit kan kita ambil ke tali tali itu kertas sikit kita klaim捕捉到的螃蟹会以公斤来计算后再进行售卖，以市价来说，一公斤的螃蟹大约可卖马币80令吉或以上，而他们则是以一公斤马币40令吉的价格售卖至大大小小的餐厅。随着市区发展的脚步变得越来越快，红树林遭到大幅度的砍伐，导致沼泽地带也跟着大幅度的减少，这个情况也形成了螃蟹难以在沼泽地带继续居住的窘境。不断减少的螃蟹产量，让依靠捕捉以及售卖螃蟹为生的他们面临经济上的困难。
kadang barang tempat lah tak ada kan. Tak ada barang lagi. Ada-ada sepul duit pun itu macam saja. Nak pergi apa sekarang? Tak tahu nak pergi apa lagi. Itu korek ketemu tidak nasib. Semangat aku pergi tak ada semangat. Macam itu hari kan cakap tak ada nasib. Memang tak ada dapat. Macam ada kita letak-letak orang paki-paki-paki. Itulah harga putih je. Macam sekarang itu macam. Pasal hutan dari sudah tolak itu tempok sudah jaga tepi laut mah. Susah mau cari makan. Sekarang kalau tampuk itu tanah sudah pelau lah. Gentah itu jaring sudah. 由于红树林的生态系统已受到毫无节制的破坏，再加上海域陆续的发展，而导致海水也受到污染了。如今，海产的数量非但不能与从前相比，更随着时间开始逐渐减少。因此，实体达海人为了维持生活，他们必须从其他方面着手赚取收入，比如养殖贻贝。 Bangun pagi pukul 3 pagi terus angkat itu kupang. Pukul 7 pagi sudah naik itu kupang, cuci kupang, naik itu pondok punya rumah. Dia cakap gini kan. Sudah pasal dia tak panggil kawan kerja. Kerja sampai pukul 12. Kalau saya tunggu itu okey lah. Boleh jual. Ketak tu ini buah itu tip. Mata kita itu bulu. Kan amat laksi kerja bodoh. ibei也被称为青口，在马来语中，它被称为固棒。青口属于一种贝类海产，青褐色的外壳下隐藏着诱人的肉质，一般壳长6至8厘米左右。普遍上，青口都被养殖在海滨的岩石上，需等候5到6个月才能收获产量。 Bulan ni talu kan sampai bulan 6, bulan 2 tu boleh keluar macam. Tengah baby besar sikit, tu boleh keluar. Macam baby 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 6 tahun boleh keluar satu kali. Asal tu. Senang-senang kan hari besok tak ada.售卖青口所得到的收入，一天最多可高达200至300令吉，但必须以当天的海产捕捉量为准。在扣除了快艇的油费以及协助处理青口的村民兼工人的酬劳之后，他们可净赚大约100多令吉。现在大家那个，现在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 那个，现
satu lebih ni macam hoyu belum masuk lagi. Macam lah. Macam-macam kalau minyak itu belum masuk lagi. Kalau masuk lagi tu memang masuk lah. Tak ada uang ni. Gaji pun tak ada. Sini ni tempat lah gaji tak ada.从海上搬迁至陆地之后，除了海产产量减少以外，不定时的涨潮和退潮时间也成为了他们的烦恼。有山能给白，嗯，有山山山能把人买山能，这里，苏萨克林，马东乌，伊伊巴桑，诺，博克雷杰，买伊勒切，这里，有山能，它就勒切，山能，白吉白吉，苏勒克雷杰，这里，马东乌，埃克，姆，马斯。Tepat jam kena 1:12 nak jam kerja. Kan semua banyak hilang. Dekat sana bagus sikit. Sini. Kering mu jauh. Ha, kita tunggu air lah pasal dah 1:12 mak. Ha, dah 1:12. Susah. Sikuanlah 海上生活 de tamen, 并未能完整的适应陆地上的生活，像是温度上的差别以及生活中的各种差异，更是让他们苦恼不已。Belum awak sini mau kerja darat, mau kerja mau kerja apa? Kalau orang faham boleh kerja, kalau tak boleh tak boleh faham. Menyembuh macam mana? Lah.
Kalau kita kerja kayak itu kupang itu baby saya punya 5 tahun ya. Adik kita satu baby 5 tahun perempuan ya. Dibanding kita kupang. Bawa 5 tahun. Dia boleh bekerja, boleh turun. Makan ikan yu dulu. Kasih itu pengai makan ikan yu. Terus dia pandai berenang. Itu macam asli dah. 海人从小就被教育如何从海上讨生活，并且懂得自力更生。与海脱离不了关系的他们，身上总会带着海的味道。在教育和生活的抉择中，小孩更愿意跟随父母出海捕鱼，以减轻父母的负担。他们的思想里存有着赚钱的概念，而上学对于他们来说，已经不是一件那么重要的事了。 Kita pun pergi sekali lagi mula-mula. Dulu ada. Cuma sekarang kita mahu. Dia cakap solat laut lagi bagus. Kita sudah kasih itu buku, buat baju semua. Kasih sudah bagi semua dia. Dia tak mahu kasih tolak tu kerjaan balik. Itu baju. Saya sudah dulu sudah hantar tak nikah. Saya punya anak sudah nak berhenti. Dia cakap cikgu tak kasih uang. Mama. Lu kira lah. Dia cakap tak ada uang. Dia cakap ke laut lagi bagus. Dia cakap. Kalau cikgu tak kasih uang pelaut, dia ada hari uang dia. Saya belajar dia mula lagi kecil. Sekarang dia dah pandai cari uang, dah pandai cari ketan, dah pandai cari kijing. Dia boleh kedai. Dia ada duit, Pak. Dia boleh kedai. Dia sudah senang. Dulu saya kecil je itu, sekarang dia saya ajar dia macam itu juga. Sebagai keluarga tuan Nasir, 一直秉持着一个信念，他相信只要努力，便能维持家计，改善现有的生活。他们夫妻两人更是懂得相互扶持，从出海到兜售海产，都是携带家人一同出入。曾遭受过失去孩子的痛苦，他们比任何人都更懂得珍惜家人。生活中发生的各种大小事物，家人。 都是他们最主要的考量，最不能割舍的保护。你咋给？给他不乐的。啊，如果给他，给他咋给啊？你不乐，你就不乐，咱们得听他的。如果给他开车，给他开车，给他车，我们跟他的。给他包，给他接来。就这么讲。虽然你们去，给他不去玩了，什么嘛，就不要去。家里卡好，什么也去，一堆家里包机，什么也去，他都不去玩了嘛呢。 随着新山市区不断的发展，市里的海人被迫不断的搬迁。即使如此，他们仍想方设法的让自己生存下来，那就是他们无人能敌的勤奋与坚持。夫妻俩一直秉持着只要努力。 就会有收获的理念，支撑着整个家庭。未来或许海产产量会越来越少，但是只要他们努力工作，就会生存下去，因为那就是他们对待生活的方式。这个信念更是十里达海人一路以来的传统，祖传父，父传子，传承不断，延绵不绝。他们要让孩子们知道。 即便少了接触更多教育的机会，但勤奋、努力与坚持，亦是在这变幻莫测的社会里赖以生存的核心条件。而家是家人之间互相温暖的依靠，也是一个挡风遮雨的避风港。这群海上的吉普赛人，知足也惜福。即便他们拥有的只有一艘船，即便不知道他们的未来。 会随着海浪飘到哪里，但只要一家人在一起，家也就在身边。曾经听说过一句话：“你的心在哪里，哪里便是家。”他们也是如此吧。Itu punya nasib sendiri lah. Kita rajin kerja, itu senang. Kita malas kerja, itu susah. Ini macam.